The first number, 18265. Yeah! Satu lapan dua enam lima. 18265. 18265. Ya, mantap ya. Tak boleh. Dua je. Second number. 18211. 18211. 18211. 18211. Please come to the left. Okay, the third number, 18026. 18026. 18026. Okay, the phone number 18149. 18149. Thank you.
ketua KPA pun lima nombor lagi. Tengok semua orang yang buang TV. Pegang nombor, tengok, pegang. Satu lapan, satu lima dua.